Lagi minum ayam. Beli ayam tu lah. Bagi dia beli. Mana nak ada poster tu. Duk sulam dengan glukos. Glukos-glukos tu kan. Buat sikit lah dia minum dalam botol tu. Ha. Dia tenaga sikit. Dia bukan apa tenaga tu yang nak buat bagi dia baik demam lah. Badan dia nak lawan. Tu lah ya, tu yang nak kata bagi makan buah. Buah kan. Dia makan lalu. Tak apa lah. Takut juga kalau demam ni. Kita risau demam malam ni. Tu je lah. Buat demam-demam malam ni. Takut dengan darah-darah. Ya, katanya kau tarik ni. Dia tak sesema. Dia batuk yang lama. Demam dah lama. Tarilah. Betul lah. Ya, tak ada apa, tak apa. Aku tengok lah. Tengok susah-susah. Suam-suam pun nak kena jadi. Kut. Gila. Tak itu. Kata kau tak mau jelum. Tempek aku fever tu. Kiri kanan. Belakang. Kedai RM2 murah. Boleh beli banyak. Dia boleh beli banyak. Udah tu kalau beli hat original punya mahal. Satu tu dekat paket dia RM4. Tu lah kan mahal. Kalau kedai RM2. Paket tu dia RM2. Jadi kat Ia murah tu beli banyak. Kat tempek kat pirah. Kat tulang belakang tu. Kat betul pungkok dia tu atas. Buat memang betul lah. Memang dia tak boleh nak sampai nak tarik kan. Bawah ketiak. Biarlah. Dia memang rasa rimas tapi dia lepas tu benda tu akan hilang lah. Dia hangat tu, dia jerak keluar tu je. Lepas tu ganti. Itu lah tapi jangan buh lepas mandi. Buh time dia petang, dia duduk main tu. Buh kat bawah ketiak. Bawah